Seorang ahli parlimen dipanggil untuk membantu siasatan berhubung kenyataan yang dikeluarkannya dalam ceramah kempen PRN di Sungai Petani Kedah baru-baru ini. Ketua Polis Negeri Datuk Fisul Salih berkata, setakat ini polis menerima 4 laporan berhubung kenyataan yang dibuat ahli parlimen terbabit mengaitkan keselamatan Menteri Besar Kedah. Beliau berkata kenyataan itu dilihat sebagai suatu fitnah yang boleh menggugat ketenteraman awam dan negara selain mengait keselamatan diri Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Mat Nor. Jelasnya setakat ini 4 individu yang membuat laporan polis sudah dipanggil memberi keterangan. Siasatan dijalankan mengikut Seksyen 505-B Kanun Keseksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998.